Kementerian Kesihatan memaklumkan Malaysia kini sudah memasuki fasa pemulihan daripada jangkitan wabak COVID-19. Ketua pengarahnya, Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, ia berikutan pertambahan kes jangkitan baru di negara ini direkodkan kekal berada pada tahap 2 angka sejak minggu lalu. Beliau berkata empat pelan tindakan membabitkan kerajaan dan orang ramai yang dikemukakan KKM perlu diteruskan bagi mengawal jangkitan COVID-19. Empat tindakan berkenaan ialah kawalan sempadan dan pergerakan yang berada di bawah tanggungjawab kerajaan, manakala orang ramai pula perlu menjaga penjarakan sosial dan amalan kebersihan diri. Border control, that is very important for border control. And today we still continue to have the border control in place. And I think this is something that because we realize that more than 180 countries have COVID positive cases. And if we open our border, certainly, you know, the tourists coming to our country will bring the virus. So border control will be strengthened. Second is the MCO, movement control. So we are looking into the movement control. And we have actually looked into movement control of 1, 3. The most important is actually to flatten the curve. And what we have seen is that we succeeded to flatten the curve. And now we are in the phase of recovery. And you see, for the last 1 week, we have 2 digits. And that shows that our MCO works. Dalam sidang medianya di Putrajaya siang tadi, beliau memaklumkan jumlah pesakit pulih COVID-19 terus meningkat dengan 95 kes dibenarkan discharge, menjadikan 67.9% atau 3,957 kes pulih. 40 kes positif baru pula dilaporkan dengan 14 kes jangkitan di Pusat Bandar Utara dan kawasan sekitar Pasar Borong, Kuala Lumpur. Satu kematian direkodkan, menjadikan virus terbabit meragut 99 nyawa di negara ini.